Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, tuan-tuan, saudara-saudara sekalian, bertemu lagi kita di channel Spontan, channel Malaysian Respon. Kepada rakan-rakan yang baru mengikuti channel saya mohon sudi-sudilah subscribe, supaya kita punya capaian nanti makin luas. Jadi percambahan tentang bahan yang kita mau bahaskan itu akan bertambah banyak dengan komen-komen yang orang cakap pelbagai. Okey lah. Tajuk pada kali ini berkenaan dengan parti. Tapi bukan untuk membincangkan tentang parti tersebut, tentang bagaimana kaedah pihak yang berkenaan, yang berwajib terhadap parti ini harus menangani mereka, yaitu khususnya Jabatan Imigresen Malaysia. Tapi sebelum itu tuan-tuan, video ini bukan untuk mempersoalkan cara kerja pihak Jabatan Imigresen Malaysia, bukan untuk orang cakap menuduh yang tidak-tidak kepada jabatan tanggungjawab tersebut, tapi lebih kepada memberikan cadangan, memberikan input, bukan penambahbaikan, mereka sudah memang baik, tapi sekadar orang cakap kalau ngam, apa salahnya dilaksanakan. Okey. Ini bukan berkenaan jumlah lagi tuan-tuan, bukan berkenaan angka, sebab kalau kita lihat video-video saya sebelum ini, sudah saya paparkan tentang bilangan parti ini yang ada di rata-rata pelosok negara kita. Tapi video ini lebih memikirkan tentang dua hal yang berbeza. Pertama, bukan angka parti, tetapi sikap parti. Kedua, tentang bukan cara penangkapan konvensional yang biasa dilakukan imigresen, tapi cara baru. Okey? Dua hal baru yang saya mau ketengahkan. Pertama, tentang sikap parti. Seperti saya katakan tadi, ini bukan tentang angka lagi, tapi sifat mereka yang sekarang semakin angkuh. Perasan tak, tuan-tuan? Sekarang ini, kalau kita berbalah antara kita warga negara Malaysia, di tanah air kita sendiri, berbalah dengan parti, lalu kita ancam parti tersebut. Kau siap? Kau orang asing, nanti saya lapor kau pergi imigresen atau pergi polis. Diorang hanya tersenyum dan kata laporlah. Kenapa sampai begitu? Sebab mereka tahu tuan-tuan, laporan kita bukan tidak diendahkan, tapi akan diproses dan mengambil masa yang lama. Sehingga lama-lama laporan tersebut jadi kertas lapuk. Faham? Saya kasih satu contoh. Dulu saya ada seorang rakan. Dia meniaga di tepi jalan. Perniagaan dia tersaingi oleh seorang makcik pendatang warga asing yang tidak ada dokumen sama sekali, meniaga di tepi dia. Lalu dia tidak puas hati, dia lapor pergi polis. Polis cakap pasal hal perniagaan, kami tidak boleh ambil report. Pasal hal warga asing bukan bidang kuasa kami. Report pergi majlis perbandaran ataupun report pergi imigresen. Lalu si kawan pergi majlis perbandaran. Majlis perbandaran cakap apa? Okey, nanti kita cek. Imigresen pula kata apa? Okey, laporan boleh kita terima. Tulis laporan, kita akan intip, kita akan pergi. 2 kali dia pergi, 1 tahun setengah. Tidak ada sebarang tindakan. Lalu orang itu hanya tersenyum, sinis terhadap kawan saya tadi. Lalu Tiong katanya, mana ada kau punya imigresen datang? Jadi tuan-tuan, mereka sekarang ini mempunyai sifat angkuh ini kerana mereka sudah tahu bahawa agensi penguatkuasaan kita tidak akan bertindak secara one by one. Tidak. Tapi mereka tahu tindakan imigresen hanya secara berkelompok. Nah, ini yang kita mau bincangkan dalam video ini. Jadi tuan-tuan, apabila kawan saya tadi pergi ke imigresen cakap, bukan kami tidak mau tangkap, tapi tunggulah. Kita kumpul maklumat dulu, kita isi segala borang, dia kata, lepas itu baru kita pergi, cek, kita intip, kita pergi. Nah, jadi persoalan saya, apa gunanya jabatan peristika yang ada di imigresen? Dan apa gunanya laporan tadi? Tujuan laporan itu adalah untuk memberikan maklumat yang mungkin tidak ada di imigresen. Itu satu. Kedua, memberi maklumat yang lebih terperinci, tapi tidak diindahkan. Jadi apa gunanya buat program kononnya untuk mengambil inisiatif? Adakah sekadar untuk meninggikan KPI diorang untuk jabatan diorang saja? Kan? Nah, jadi apabila pihak parti sudah tahu hal ini, mereka bertambah orang cakap bold, bertambah berani, bertambah nekat untuk melakukan hal-hal yang tidak sepatutnya mereka lakukan. Mereka sekarang meniaga ataupun bekerja di luar permit yang mereka ada. Permit membantu rumah, kerja di shopping mall atau kerja di tukang urut contohnya. Ini sudah menyalahi peraturan dan ini sudah mengganggu ruang lingkup kerja untuk orang kita Malaysia. Nah, jadi seharusnya cadangan saya adalah pihak imigresen mengendahkan semua laporan ini satu persatu. Daripada melakukan serbuan secara berkelompok, yang selama ini kesuksesannya atau kejayaannya cuma 50-50, lebih baik kita ubah cara kepada satu persatu, mengikut laporan yang diberikan orang. Coba tuan-tuan, saya kasih dua contoh. Pertama, kalau secara berkelompok pergi, dari jauh lori imigresen, orang sudah tahu. Dari jauh dia nampak lori, orang sudah lari. Ada setengah kawasan ini, lori tidak boleh masuk. Dalam perjalanan, orang sudah hidu kehadiran imigresen dan orang boleh lari. Itu kelemahan dia. Kedua, tentang hiduan.
Biasanya operasi besar begini akan ada orang dalam yang tahu. Sebab dia tidak melibatkan immigration saja. Rela pun diangkat, polis diangkat, jabatan pertahanan awam semua akan bergabung. Jadi dalam gabungan tersebut, selalunya akan ada orang-orang terlalu baik hati yang menyampaikan maklumat ini kepada parti. Dia kata, bah, larilah kamu, diorang mau datang sudah. Kan? Tapi, kalau cara saya tadi immigration ikut, orang bikin laporan, terus pergi, pakai motor atau pakai kereta, saya rasa parti tidak akan ada kesempatan untuk lari. Walaupun nanti akan dipersoalkan jumlah tangkapannya sedikit, tapi at least tangkapannya tepat. Kan? Daripada nanti kita pergi projek binaan, bawa lori 5 biji, kumpul 7.000 orang kita tangkap di tapak binaan tersebut. Cek, 400 saja yang kosong. Yang lain semua ada permit. Sama juga. Kan? Pertama. Kedua, dia boleh menghindarkan orang cakap kes kautim tengah jalan. Saya tidak menuduh immigration kautim tengah jalan, tapi kalaulah ada yang lemah iman, dan ini reality tuan-tuan ya. Saya rela diapakan di soal siasat tentang hal ini. Ini reality. Tangkap hari ini, besok keluar. Tidak sampai ke tempat penampungan. Tidak sampai ke tempat orang cakap penempatan parti. Jadi, kalau laporan ini satu by satu, orang cakap satu per satu, ada laporan dilakukan oleh orang tertentu, pihak perseorangan, apabila tangkapan itu sudah dibuat, orang perseorangan tadi boleh follow up. Tuan, kau sudah tangkap itu orang? Sudah. Mana dia cakap? Dia boleh cek. Jadi kalau misalnya dia tidak dibawa ke jabatan immigration, ke depo atau apa-apa, kita boleh cek kenapa tidak jadi tangkap, tuan. Kan sudah bagi maklumat. Nampak tak keberkesanan dia? Ketiga, tuan-tuan, orang yang ditangkap ini biasanya orang yang betul-betul menyalahi peraturan. Dia tidak akan dilaporkan kalau dia tidak salah. Kan? Dan orang-orang ini sudah pasti yang terlalu mengganggu orang cakap. Itu sebab dia kena lapor. Lagi satu, tangkapan yang one by one ini sangat berkesan. Pihak imigrasi boleh pergi dalam keadaan camouflage, penyamaran, pakai baju preman, tidak payah pakai uniform. Orang tidak akan lari. Untuk tangkap sebuah rumah makan, tuan-tuan, hanya memerlukan 5 anggota atau 4 anggota. 2 orang tepi pintu sama pintu. Habis cerita. Boleh tangkap. Tunggu kereta datang atau tunggu van datang. Selesai. Lagipun, lebih banyak tangkapan, skala dia akan dibuat. Tangkapan satu per satu, tapi dalam sebulan 30 kali, contohnya. Sekali tangkapan ada 30 orang kena tangkap. Ada 10 orang kena tangkap. Dapat 300. Daripada dalam sebulan cuma 2 kali. Tapi yang lepas banyak. Kan lebih merugikan. Ini saya buat video ini tuan-tuan. Bukan untuk mengurangkan secara total jumlah parti tadi. Tapi paling tidak keluhan kita. Rakyat Malaysia ini bahawa kita lapor pun orang tidak akan bertindak. Buang masa saja dapat diatasi. Satu. Kedua, keangkuhan parti yang mengatakan hehehe. Tidak payah kamu lapor, aku tidak takut laporan kamu, akan terhapus. Jadi 2 ini. Dan ketiganya, kepercayaan kita kepada agensi kerajaan akan bertambah. Secara psikologi, kita akan bertambah kuat dalam menangani hal ini. Jadi saya mohon kepada Jabatan Immigration dan kepada rakan-rakan menonton ini, video ini sila sebarkan. Supaya idea ini, idea kecil dari YouTuber jalanan seperti saya ini, dapat kita sebarluaskan lagi. Saya memohon kepada Jabatan Immigration, tolonglah, saya cakap paling tidak pun, dengar apa yang saya cakap ni dan kaji. Boleh dilaksanakan atau tidak. Sebab Jabatan Immigration sendiri yang kasih inisiatif ini. Kononnya ada hotline untuk kita lapor. Tapi lapor dia cakap kumpul dulu. Jadi buang masa orang cakap. Bagus tak payah lapor. Kan bikin sakit hati saja kalau kita lapor tidak kena peduli. Okeylah tuan-tuan dan puan-puan. Semoga masalah ini cepat teratasi. Dan semoga kita rakyat Malaysia ini makin aman dan makmur. Dengan ketiadaan parti. Cuma ada pendatang yang dengan izin saja. Okeylah. Assalamualaikum.